to know what. Oh, goodness. What top class? Untukku seorang saja. Kita ada daging. Ooh, that meow. Oh, mana cheese kita? Sekejap. Okay, kita letak cheese ni. Kita letak daging. Kita nak letak salad sikit. Keranamu. Gosi pula. Okay, kita nak letak mozzarella cheese. Kita nak letak Q-Pie. Semua sikit-sikit je, tak payah banyak-banyak. Kita nak letak. Sekejap. Sos sikit. Okay, now kita nak lipatkan dia, nak masuk dalam microwave bagi kita punya mozzarella cheese ni melt. Tu nampak tu, semua dah Oh my god, panas gila je nak makan ni. Liur dah. Ah, tak boleh pegang wak, panas wak. Sementara kita nak buat hari ni kan kat KM semalam kan dah janji nak masak apa tu. Nak masak apa tu? Kari bawal kan. Roti dia pun sedap. Sekejap. Tak boleh pegang. Panas. Mampus. Korang masak dia daging cincang macam mana aku ajar tu. Kau tumis dia bawang Holland, masuk daging tu. Letak lada sikit. Letak garam sikit. Dah habis sedapnya. Ya Allah, syukur, alhamdulillah, terima kasih Ya Allah. So sekarang kita nak buat kopi KM. Habis dah, tinggal 2-3 je. Satu sesi ni air setengah mak. Okay. Ya Allah, leganya kenyang. Jarang-jarang berlaku ni. Okey, cukup air banyak tu je dah. Syukur, alhamdulillah.